Baik. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasrat amsak kitabillahi wa sunnati rasulih. Ibtuqa ajillah qurbi wa sahbihi al hadri sayyidina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu husan ila ruhil imam Syekhul Islam Qutbid Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alwi Muhammad Al-Haddad Al-Habib Salim Abdullah bin Masyatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina ammah wa man amara hadal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi inna allaha yataghashahum birrahmah wal maghfirah wa yaskulul jannah wa yaktimu lana wa lakum bil husna في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah, insyaallah kita teruskan kembali pengajian kitab Adab Sulukul Murid. Ya, adab-adab perjalanan seorang al-murid yang ingin menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan merasai, mengecapi kenikmatan ibadah kepada Allah. Kita sampai pada muka surat 50 kan. Sesuatu yang diharuskan. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuatu yang diharuskan bagi murid, yakni termasuk perkara-perkara 50 yang bawah tu. Yang ini keadaan suci itu kan sudah ya. Jadi sebelum ini termasuk keadaan yang perlu sentiasa kita jaga adalah kita dalam keadaan suci. Suci maksudnya suci daripada hadas kecil atau suci daripada hadas besar. Dan juga termasuk wasiat Nabi kepada Sayyidina Anas adalah Sayyidina Anas menjaga wuduknya. Dikarenakan orang yang menjaga wuduk kemudian Israel mencabut nyawanya, maka akan ditulis baginya pahala syahid. Dan pahala syahid. Dikarenakan apa? Dikarenakan orang ni menjaga sunnah Nabi. Kenapa awak wuduk sunnah Nabi? Kemudian ketika wuduk dia meninggal, maknanya dia meninggalnya ketika menjaga sunnah Nabi. Lalu dia dapat pahala syahid. Dan itu yang sudah kita kongsikan, digalakkan bagi orang yang nazak, bukan sakat dibacakan surah Yasin, surah Ar-Ra'du, ditalkin la ilaha illallah kan. Takkan nazak ditalkin la ilaha illallah sahaja, jangan Muhammadur Rasulullah. Sebab kenapa? Sebab dia dah Islam. Dia ini sudah Islam. Di dalam hadis kan disebutkan man qala atau man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Ada riwayat sesiapa yang bersabda atau berkata la ilaha illallah dia masuk surga. Riwayat lain siapa yang akhir katanya, akhir ucapannya adalah la ilaha illallah, dia akan masuk surga. La ilaha illallah dalam hadis itu la ilaha illallah, bukan Muhammadur Rasulullah. Sebab kenapa? Sebab orang yang nazak ni tak seperti kita. Allah Ustaz sedikit je la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sekejap je, sikit. Kita memanglah kita sehat boleh cakap macam tu. Tapi orang yang nazak ni penat, sakit, letih, nak cakap pun susah. So dia cakap la ilaha illallah dah cukup dah. Seperti yang maklum, orang kena kanser saja cepat, atau orang sakit saja dah cepat letih kan, badan nak buat apa malas, nak buat ni. Lagi lebih-lebih ini nazak. Lebih-lebih nazak. Jadi kalau talqin la ilaha illallah. Jadi ditalqin la ilaha illallah saja. Jadikan itu kalimat terakhir dia. Kalau dia ucapkan kalimat lain, ya talqin lagi. Ditalqin yang lain, talqin kali kedua. Dan seterusnya. Istilahnya diusahakan kalimat la ilaha illallah menjadi akhir kalimat yang dia ucapkan.
Itu yang disunahkan ya, surah Yasin, surah Ar-Ra'du dan surah Tahlil la ilaha illallah, talqin maksudnya. Dan juga kalau boleh diwudui, dia wudu, diambilkan wudu. Apa nak wudu ke? Mak nak wudu ke? Contohnya lah, kalau tak cakap tak ya tak. Kalau cakap janganlah mak sejuk, tak. Tayamum mak boleh? Tak yalah, tak ya. Kalau macam tu kita tak payah paksa sudah. Janji kita jangan lepas yang 3 sebelumnya. Kalau boleh 4 kumpul, elok. Suci, talqin sudah, surah Ra'du sudah, Yasin sudah. Ini elok. Tapi kalau sekiranya jangan dipaksa wuduknya. Tapi kalau kita yang nazak, ya mudah-mudahan kita umur panjang lagi ya. Kalau kita yang ni jaga wuduk, nazak apa sakit tu jaga wuduk lah usaha. Usaha minta wuduk atau wasiatkan kepada anak. Ibu kalau lupa nanti ni wudukkan ya. Kalau ada doktor bagi tahu kan, selalunya bagi tahu kan, hospital akan panggil kerabatnya atau keluarganya bahwasanya ni ayah encik atau atuk encik dah nazak dah, selalunya. Baik, itu yang sudah kita kongsikan ya, termasuk menjaga solat. Ini tugas orang-orang yang ingin tugas seorang murid. Tugas seorang murid adalah menjaga kesuciannya. Ya, kesuciannya, yang suci daripada hadas kecil atau hadas besar. Baik, termasuk tugasnya adalah sedikit makan ya, yang di atasnya itu. Nah, kita terus kat bawah tu, sesuatu yang diharuskan. Tengah-tengah tu ya, muka surat 50. Sesuatu yang diharuskan, maksudnya harus ni yang perlu dibuat atau wajib dibuat. Harus, ini kan terjemah Indonesia kan, harus ni kena atau wajib, perlu macam tu. Sesuatu yang perlu yang perlu atau wajib bagi murid, bagi orang yang ingin mendekatkan dirinya kepada Allah adalah tidak makan kecuali dalam keadaan lapar. Kan? Ini tugas dia. Tidak makan kecuali dalam keadaan lapar. Jadi bukan dah makan nasi, ambil cendol. Lepas makan cendol, ada kurang pisang. Lepas tu keluar pula ketiau dia. Kalau dah lidah Ustaz. Itu kita niati itu yang susah tu. Ini sekejap lagi makan. Itu yang saya putus kelas minggu lepas ni sebab nak makan. Kalau orang kita yang masalah tu bila kita di rumah sebetulnya. Kalau di hidang, sebab tengok sebagian guru-guru ni, para habaib juga, mereka kalau di rumahnya mereka tak makan banyak. Tapi kalau ada orang yang menjemput mereka, memberi mereka hidangan, yang jamuan, mereka memang makan banyak. Nak apa? Nak besarkan hati orang yang memberi tadi. Itu ada unsur pahalanya lah. Walaupun kita bukan terus dapat kebenaran untuk penuhkan perut. Ya, kita dapat kebenaran hanya makan walaupun tak lapar. Yang sepatutnya murid adalah makan ketika lapar. Tapi ini hidangan, saya kalau nak, sebab orang lain ya, kalau orang yang orang berada, orang kawan biasa itu kita dihidang tak makan tu kita tak ada perasaan apa-apa untuk yang menghidangkan. Tapi kalau orang miskin atau orang yang level dia di bawah tetamu tu, kemudian tetamu tu diberi hidangan, diberi jamuan, dia tak makan, itu kebanyakan terasa hati. Lebih-lebih kalau level ekonomi dia, tingkat ekonomi dia jauh. Jadi yang datang tu orang kaya sangat, jutawan, yang ini ribuan. Bukan ratusan ribu, duit dia setakat ribuan saja. Di under 100 ribu. Istilahnya jauh lah, 5 ribu, 2 ribu, 3 ribu. Nak hidang pun dia kena paksa, mungkin kena korban, dia tak makan untuk dengan family minggu ini. Alhasil orang macam ni dia akan terasa. Kebanyakan dia akan terasa dan kita eloknya makan lah kalau dihidangkan tu. Kalau puasa elok dibatalkan kalau puasa sunnah ya. Sebab kenapa? Memang kebanyakan sudah hampir 90% orang tu akan terasa hatinya. Bos contoh datang kat staff dia,
Atau seorang, kenapa dia tak nak makan? Oh ya bos dah kaya, tak biasa makanan kita. Banyak dia punya boleh buruk sangka nantinya. Itu keadaan-keadaan yang mungkin boleh dimaafkan lah. Yang ini maknanya dia walaupun tak lapar, dia kena makan. Untuk apa? Untuk tujuan juga ibadah. Yang dikatakan di sini, dia tak lapar, dia makan ini bukan tujuan ibadah dia. Saja-saja je. Saja. Sesuatu yang diharuskan, ya ini tugas orang murid adalah tidak makan kecuali lapar. Kalau hidangan dia makan sudah. Tapi jangan sampai muntah-muntah kan, atau sampai tak larat nak bernafas, nak balik pun tak larat, nak jalan pun taklah kenyang sangat. Ada limit dia jugalah. Nanti akan dikongsikan di sini. Sebab kenapa? Kalau kita sedikit-sedikit makan, ya, sedikit makan, banyak kekurangan dia. Kos hidup tinggi. Kan? Sebab kenapa? Sebab kalau orang dah biasa, contohnya kerupuk kan, kerupuk, kacang, itu kan kita yang selalunya orang-orang ada kat rumah kan. Kerupuk, kacang, apa lagi? Belinjo kan. Lepas tu, apa gula-gula kan. Benda ni kalau tak ada kat rumah, kadang kita kena beli juga. Akhirnya kos kita naik. Kos hidup kita ni naik. Dah naik kena beli. Lepas tu minyaknya kalau jauh kena tol. Nak beli kena tol. Lepas tu yang paling penting tu masanya. Jadi kita nak beli tu masa, nak makan pun masa. Ada orang makan tak makan masa? Automatik kita ni makan benda, kita pasti makan masa kita. Dan kita nak niat ibadah, kita dah tak lapar, ibadah apa? Oh, kita nak bahagiakan orang lain. Bahagia apa macam awak kita sendiri yang sediakan tersebut. Jadi apa? Orang ni tak nak buang masa. Buang masa ya seperti yang sudah diketahui, buang masa, buang usia. Termasuk orang yang membuat orang ni kurang kebahagiaan, ya kurang keseronokan dalam ibadah adalah banyak membuang masanya. Dan banyak kalau sekarang bukan setakat makan sebetulnya yang buang masa. Ya, makan termasuk, kemudian borak yang benda yang tak lago, kemudian tengok media sosial kan banyak benda-benda yang lago sekarang ni. Sangat-sangat banyak. Tapi kita fokus kepada makan ni. Kenapa kita tak boleh makan kalau tak lapar? Ya sebab itu tadi. Kos hidup banyak, kemudian masa banyak terbuang. Lebih-lebih kalau kita suka makan, bukan setakat masa untuk makan, masa untuk beli makanan, tapi masa untuk buang makanan. Sakit perut lah, berak lah, yang suka minum, kan? Dah minum Starbucks, minum tea life pula, sakit perut dia. Jadi bukan jalan bukan jalan-jalan, lepas tu minum es krim pula. Memang dan saya tak pernah beli sebetulnya, saya cakap je. Saya tak pernah ini kan. Maksudnya tak pernah beli itu bukan tea life-nya, tea life saya beli online. Itu pun kalau pergi kedai saya tak pernah masuk lagi. Online pun kalau murah, beli 2 harga 1, jadi saya beli. Kalau tak, saya tak beli. Kalau Starbucks memang saya tak pernah beli ya. Itu lapar kena bukan lapar. Itu nafsu. Itulah kita kena belajar bersama. So, ada masa bukan hari-hari ya, kadang bukan hari. Untuk bulan lepas ni bulan Oktober 1 bulan saya tak beli. Jadi bukan setakat kalau nak ini tengok murah atau dengan membahagikan anak-anak jugalah. Anak-anak budak-budak kan suka juga. Budak-budak suka juga. Tapi memang saya pun kena belajar benda ni. Saya pun kena belajar. Istilahnya orang akan buang masa untuk belinya, buang dana atau biaya untuk belinya, buang masa ketika makannya dan buang masa ketika buang najisnya. Sakit perut dan lain-lain. Oleh itu disunahkan kalau kita dah makan lagi, ya kita buat sunnah lain. Sunnah lain makanan tadi dicernakan betul-betul. Ya dengan cara jalan berapa langkah? 70 ya. 70 ke 80 langkah, tapi kalau di sini disebutkan solat 4 rakaat atau baca subhanallah 100 kali atau 1 juzuk Al-Quran. 1 juzuk ya. Juz'un minal selepas makannya. Nah ini sebetulnya
Dalam hadis bahkan ini, dalam Ihya Ulumuddin. Hadis ini disebut dalam Ihya Ulumuddin, diriwayatkan oleh Imam Tabrani daripada Sayyidina Aisyah. Adibu ta'amakum bidzikri wa sholati wa la tanamu alaihi fataksu qulubukum. Yakni cerna, hancurkan makanan-makanan kalian dengan zikir dan solat, dan janganlah tidur kalian sebelum melaksanakan tersebut, maka akan menjadi keras hati kalian. Orang yang sebelum tidur dah makan sambil tengok TV, sambil main game, minum, makan, macam-macam. Dah kenyang tidur, akan keras hatinya. Maksudnya keras tu nasihat susah, nak kasihan orang pun susah. Jadi tengok ada orang menangis pun, alah drama kot. Mungkin lapar, ada tengok orang kelaparan, tengok kebanjiran, itulah orang banyak dosa macam itulah. Itu disiksa oleh dosanya. Jadi rahmat tu memang tak ada. Dia akan cari orang tu salah dan itulah dia dapat balasan sekarang. Lain dengan orang hati lembut kan. Orang hati lembut bila jumpa orang jual kerupuk kan ada di stesen minyak kan. Kita kan kadang kasihan. Kadang kasihan. Itu yang masih ada kelembutan hatinya. Tapi kalau ada orang dah keras hatinya, makan nafsunya diikuti, dia akan cakap, ni dah tua macam ni confirm lah tu, muda-muda dulu bergaya lah dia ni. Atau banyak dosa lah ni. Ini dihukum oleh Allah ketika tua. Tak ada rahmat, terus suuzon. Ya memang mungkin betul lah ucapan dia, mungkin betul. Dulu orang tu mungkin foya-foya, glamour kehidupannya atau macam-macam. Ya mungkin betul, tapi tak sepatutnya kita buruk sangka kepada orang. Tapi ada orang yang berhati lembut, dia akan husnuzon, baik sangka dan merasa kasihan. Oleh Nabi Yusuf, walaupun menjadi menteri keuangan, Nabi Yusuf itu banyak laparnya. Nabi Yusuf ini banyak laparnya. Sebab kenapa? Bukan. Idza kuntu syab'an fa ansal ja'i. Yani kalau aku kenyang ni, saya boleh lupa orang kelaparan. Jadi kalau dia lapar, dia boleh merasakan rasa yang dirasai orang yang kebuluran tadi. Paling kurang. Jadi ada rahmat maksudnya. Di dalam hati ada rahmat. Ini seorang menteri tak ada rahmat, ya bahaya nanti. Bahaya. Menteri-menteri kan yang kadang, bukan menteri-menteri sini ya, ada menteri lain. Kadang harga ini naik kan. Ada seorang menteri ni, tapi bukan menteri Malaysia. Betul, bukan menteri Malaysia. Jadi ada harga naik. Dia beras naik. Ada cili naik. Jawapan dia macam mana? Turunkanlah, jangan terlalu tinggi sangat naiknya. Kalau nak turun, awak jangan makan nasi, makan pisang je. Jawapan menteri. Kalau awak tahu cili itu dah mahal sekarang, tak payah makan sambal. Senang dia jawab ni. Bukan cari, ya ni jawapan, cuma dia tak carilah jalan lain kan. Istilahnya memang orang yang seperti sabda Nabi lah, orang yang sentiasa kenyang atau kenyang tidak tidak diselingi atau diteruskan, diiringi oleh ketaatan seperti zikir dan solat, maka akan keras hatinya. Dan para ulama di Ihya Ulumuddin dikatakan cara untuk yang hancurkan atau cerna makananmu dengan zikir dan solat. Maksudnya zikir apa? Solatnya 4 rakaat. Kalau nak solat 4 rakaat, atau kalau nak tasbih zikir 100 kali. Itu termasuk cerna. Macam mana tasbih? Bukan jalan ke? Itu jalan riwayat lain, ada yang jalan. Macam mana tasbih ni boleh mencerna makanan? Bukankah orang bertasbih menggerakkan mulutnya? Subhanallah, subhanallah. Ketika mulut bergerak, maknanya saraf pun ikut bergerak. Ketika saraf bergerak, itu akan mendorong pencernaan untuk mencerna makanan dengan betul. Akhirnya hancur juga. Selepas makan. Selepas makan jangan solat, batal nanti. Ketika makan tak boleh solat. Orang solat sambil makan mana boleh kan? Maksudnya selepas makan, yakni 4 rakaat atau tasbih 100 kali. Kalau rajin 1 juzuk Al-Quran, itu banyak. Atau bukan 1 juzuk, sebetulnya juz'an, sebahagian daripada Al-Quran. Ini termasuk cara untuk kalau kita memang dah kenyang sangat lah ni, nak tidur kenyang, buat benda ni. Sebab untuk apa? Supaya tak satu, supaya tak keras hati. Yang kedua,
kita nak tutup kesalahan kita, dah buang masa banyak makan tadi. Kan? Makan saja kita lama sebetulnya. Kuliah dengan makan itulah lebih lama makan sebetulnya. Kan? Maka kita akan dan itu tak boleh dielak gitu. Kan? Tapi kita akan teruskan belajarlah sikit-sikit ni. Baik. Jadi kena zikir ya, subhanallah. Tapi jangan subhanallah, jangan macam tu ya. Nanti sebab zikir ini kan kita perlu tahu artinya kan baru dapat pahala. Nak lebih kesannya kita kena tadabburi artinya. Maksudnya subhanallah, hati kita maha suci Allah, maha suci Allah. Jangan subhanallah. Jangan tengok TV. Sama juga kalau macam tu. Ya. Istilahnya bukan sama ya dapat pahala tapi tak maksimum dia punya kesan nanti asar tu. Dikatakan ya, tidak makan kecuali dalam keadaan lapar. Jadi termasuk kesunahan makan adalah makanlah ketika lapar. Itu memang sunnah. Bukan kelaparan ya, jangan sampai kebuluran. Kalau kebuluran pun dicaci oleh syarak. Lapar sampai menggigil. Itu oleh Imam Busiri mengatakan farubba makhmasatin syarrum minat tukhami. Ada kalanya yang lapar sangat nih, kita siksa diri kita sampai lapar sangat, sampai tak boleh nak bangkit, nak menggeletar badan kita, itu lebih teruk dari bahayanya daripada kekenyangan. Orang yang kenyang sangat kan banyak bahayanya, penyakit lah apa macam-macam lah bahayanya. Kemudian yang lapar teruk pun sama. Maksudnya lapar ini lapar lah, bukan kelaparan, tapi lapar. Lapar tu ya seperti sekarang kita nih, kan dah. Nah, istilahnya sunnah makan nih, sekejap lagi. Tak maksudnya tadi kan kita dah sarapan ya roti. Istilahnya kita bukan kelaparan sampai kalau saya lapar saya menggeletar. Maksudnya saya kalau kelaparan saya menggeletar. Kalau dah menggeletar nih, ini kena cepatlah cari ini. Kalau tak sakit nanti nak jaga kesihatan kan. Tapi belum lagi ni belum menggeletar. Jadi Ustaz, yang kalau kita biasa kan kita ada breakfast, lepas tu kita ada makan tengah hari, lunch, dinner kan. Lunch. Waktu breakfast tu kita tak lapar. Waktu breakfast kata makan masa lapar. Breakfast. Breakfast tak lapar. Tak perlu makan. Tak payah makan. Orang ni ya, para orang tarim tak makan pagi. Orang tarim tak makan pagi, makan pukul 10. Tarim, Yaman. Orang tarim ni makannya kadang pukul 10. Kalau kita kan lepas subuh. Kadang balik zuhur, iyalah bukan kita semua. Maksudnya kadang kita ni kan balik zuhur apa, lapar, roti kat rumah gitu. Kita pukul berapa ya sarapan? 8-7 kan. Sana pukul 10. Dia agak lambat, tapi minum air lah, bukan minum air, bukan berat. Tak roti pagi roti, breakfast roti juga. Makan tengah hari nanti pukul 2 pukul 2-3 macam tu. Lepas zuhur lah. Lepas ya bukan kita kena ikut sana, maksudnya ikut keadaan kita lah kan. Orang sana pukul lepas zuhur dia makan tengah hari. Itu orang sananya, orang Asia tak boleh. Dia orang pukul 9 dia makan roti, nanti pukul 11 dia makan nasi. Pergi kantin, itu belajar kan. Belajar. Guru dia masih duduk sana teruskan mengajar sampai zuhur selalunya. Tapi benda ni memang kena latih. Kalau kita terus tinggal semua tak boleh, kita sakit, boleh sakit. Kalau kita biasa makan sepinggan, kita makan sepinggan saja. Kalau nak kurang, dikurang. Macam mujahadah kita dengan tidur. Bahkan termasuk yang diwasiatkan ya oleh Imam Ghazali, oleh Habib Umar ke siapa. Kalau tidur ni maksimum lah mula-mula untuk seorang anak murid. Maksudnya anak murid ni orang yang dekat ni maksimum 8 jam. Itu mula-mula ya, tapi bukan steady terus 8 jam sampai mati, tak. Mula-mula itu 8 jam. Mula-mula itu 8 jam paling kurang macam tu. Kemudian dia kalau dah biasa macam tu 8 jam, okey dah sehat, kurangkan 10 minit.
Jadi pasang alam. Kalau kita tidur tak pasang alam memang tak boleh. Dulu kan baca surah surah Kahfi itu, akhir surah Kahfi supaya cepat bangun. Kemudian kalau sekarang kan kita boleh pasang alam. Jadi kalau kita nak set tidur buku berapa jam, kita kan boleh. Kita baring pukul 12 atau pukul 11 contohnya. Kita nak bangun pukul 6 boleh, dah berapa jam sudah? Dah 7 jam ya. Dah 7 jam. 7 jam, 11 sampai 6, 7 jam. Jadi nanti ditolak. Oh saya 7 jam malam, 1 jam siang contohnya. Kan dah 8 jam, maksudnya 8 jam di dalam 24 jam. Kemudian dia akan usaha, murid ini akan usaha dikurang 7 jam ditolak 10 menit. Istilahnya 6-10 menit dia dah bangun dah, kena bangun. Kan sekarang belum subuh lagi kan? Oh sudah ya? Oh saya tak solat subuh. Hah? Sekarang berapa? Oh semakin cepat ya? Nah, maknanya tidurnya 11 kurang lah macam tu. Alhasil ditolak kalau pukul 6 di 10 menit. Kemudian dah badan rasa tak sakit kan esok harinya kan kita tahu badan kita sendiri kan. Esok harinya ada kesan tak, kadang ada orang pening. Tapi janji jangan buat tengok media sosial, tengok TV itu kan bahaya kan. Kalau rehat pun kita tak maksimum kita rehat kita. Lampu pun kena padam. Lampu tu bukan dipadam tapi yang kalau boleh yang bukan yang terang sangat macam ni, tapi yang gelap. Supaya semua ni boleh maksimum dalam rehatnya. Oleh itu Allah SWT dalam bukan zakat ini dalam Ashabul Kahfi itu di surah Kahfi kan. Ketika matahari terbit, Allah itu mengarahkan sinar matahari ke arah lain daripada Ashabul Kahfi. Jadi mereka tak kena sinar matahari. Sebab orang tidur itu bahaya kalau kena sinar. Tak elok lebih-lebih sinar matahari. Orang tidur ni eloknya adalah gelap. Bukan gelap sangat. Ada orang gelap sangat takut. Dan ada yang trauma dengan kegelapan pun ada. Tapi ya paling ada lampu malap, lampu yang tak terang macam tu. Jadi tidur tu dikurang macam tu. Kalau kita langsung tidur 3 jam memang darah turun gitu. Ima kurang darah atau naik darah tinggi gitu. Marah-marah je kerja tadi kan. Tak macam tu. Kalau mujahadah ni seorang murid sedikit. Macam naik tangga ni satu kan. Tapi janji naik ya, bukan naik diam je kan. Ya tak jalan jadi tak sampai-sampai dia ke atas. Istilahnya sentiasa usaha. Dikurang mungkin 10 minit banyaklah Ustaz. Okey 5 minit. Untuk 1 bulan ni 5 minit, tolak 5 minit. 1 bulan 5 minit, 1 bulan tolak. InsyaAllah 1 tahun dah berapa minit sudah? Dah 60 minit dah 1 jam. Dalam 1 tahun 1 jam. 5 minit, 5 kali 12 kan 60. 60 minit, maknanya 1 jam. Nah, dia untuk tahun berikutnya dia dah tidur 7 jam. Sebab kenapa maksimum 8 jam? Ya, 8 jam ini dah suku atau sepertiga sepertiga daripada satu hari. Dia sepertiga daripada 24 bagi 8 3 kan, sepertiga dia. Maknanya kalau ada orang umur 30 tahun di tidurnya selama 8 jam setiap harinya, maknanya dia dah tidur 10 tahun. Itu kalau dia umur 30. Kalau umur 60 tidur hariannya adalah 8 jam, tidur 20 tahun. Nak bersaing dengan Ashabul Kahfi orang ni. 20 tahun tidur. Istilahnya banyak masa tertinggal. Siapa yang banyak dikatakan siapa yang banyak makan, dia akan banyak tidur. Siapa yang banyak tidur, dia akan datang di hari kiamat dalam keadaan fakir. Buang-buang masa, tak ada harta. Sama dengan orang di dunia inilah, orang-orang sekarang kan orang-orang yang bisnes yang level tinggi ni mereka kurang tidur sebetulnya. Mereka banyak kerja, sini kerja. Jadi banyak duit dia. Macam tu juga orang mukmin, tapi kita bukan dunia yang kita kira. Orang mukmin kalau banyak tidur sama juga, miskin juga di akhirat. Dan itu yang kita takuti. Kemiskinan di akhirat. Melainkan dia ada aset atau amal jariah lah yang selalu akan memberikan income dia, masukkan duit dia terus macam tu. Itu sifat orang mukmin. Baik, itu dikatakan tidak tidur kecuali dalam keadaan mengantuk hingga tertidur. Yang berikutnya ini tugas berikutnya. Yang pertama tidak makan kecuali dalam keadaan lapar. Yang kedua tidak tidur kecuali dalam keadaan mengantuk hingga tertidur. Kalau tak ngantuk jangan paksa tidur. Yang masalah kita ini memaksakan tidur.
Lebih-lebih kalau hadir kelas. Ini selalu, tapi bukan yang di sini. Budak-budak tahfiz, kan, pelajar-pelajar ini, selalunya kan mereka kalau saya sampai saja cergas. Oh, apa salah. Mula kelas nggak ngantuk dah. Saya cakap, ente ni jangan paksa tidur, ente paksa bangun. Ente paksa tidur pula. Dah bangun macam dipaksa tidur-tidur. Terbalik. Sepatutnya kalau time tidur itu paksa tidur, kan. Tapi kalau time mengaji ini paksa bangun. Walaupun tak ngantuk. Ya kalau memang nak bangun awal tak ada hal. Tapi selalunya kalau orang tak ngantuk tu, ya lama nak tidur. Kalau lama tak tidur, itu akan kosong masanya, kan, kosong. Alhasil ini tentang masa lah kebanyakan sebetulnya. Kita apa? Kalau dah baring baru lena. Paling bagus berapa lama masa untuk tidur? Ya seperti tadi tu, 8 jam. Walaupun umur kita dah. Oh jangan. Ini bukan ini bukan selamanya 8 jam. Itu permulaannya lah. Kalau kita istilahnya nak sekolah tinggi kan. Nah, masuk sekolah tadika tu atau taska tu kan. Ini baru 8 jam tidurnya terus naik. Ya kalau sekarang kita tengoklah kita selesa tidur berapa jam. Jadi sekarang ni baliknya mujahadahnya ya kita start kalau nak tidur tu kita selesanya tidur berapa jam. Kan? Selesanya kita berapa jam. Selepas selesa berapa jam ni kita kena tolak nanti. Memang kena mujahadah tinggal tidur, kurangi tidur. Dikurangi tidur. Nabi Muhammad SAW tidurnya sekejap ya. Iyalah Nabi, maksudnya sekejap. Okey tak comparekan dia. Nabi ni bukan setakat untuk wow macam tu saja tak. Itu dicontohi. Para ulama kita tidurnya sekejap. Itulah dia. Memang pening kalau tak cukup tidur. Oleh itu dikurang sedikit. Kena ada latihan. Itu yang kita nak jadikan benda ni habit tadi. So kita tak nak habit kita ni 8 jam. Kita nak kurang daripada itu. Dan sebetulnya kalau kita tidur kalau kita pasan lah. Kita tidur pukul 10 contohnya atau pukul 11. Kita akan bangun pukul 3. Automatically itu. Kita akan bangun pukul 3. Maknanya kita tidur hanya 4 jam. Sebetulnya kalau kita dah bangun, itu badan kita dah cukup, merasa kenyang dah. Tapi masalahnya apa? Kita paksa lagi. Kita paksa, itu kelebihan tu. Maksudnya itu yang perlu dibuang maksudnya. Sebetulnya kita tidurnya tu ikut nanti kena dibiasakan. Dia biasakan supaya tak banyak tidur. Orang banyak tidur takutnya apa? Balik ke akhirat fakir, kurang amal. Tapi bukan kita tak tidur terus lara ya, sama juga jadinya. Baik tidur kan. Tapi maksudnya tak tidur kita buat benda yang manfaat untuk akhirat kita. Tapi memang ada keadaan gitu kan kalau ada maulid kan, ada kan kita kena balik lambat juga kadang kan pukul 12 bahkan itu pukul 12 baliknya belum tidurnya kan. Nak tidur pun susah kadang sudah. Sebenarnya untuk ramuan nak senang tidur tu Al-Quran, ambil wudu, ambil Al-Quran, insya-Allah cepat tidur ya. Ambil tasbih, ambil Al-Quran, insya-Allah bismillahirrahmanirrahim. Tak sampai ayat tidur kita sudah. Sebab letih. Sebab letih kan. Tapi tak ada masalah nak setan lah maksudnya. Setan lah maksudnya. Kita memang nak bangun ni. Kita memang nak tidur kan. Tapi janji nanti bangun bukan terus. Kalau kita tengok guru kita sendiri Habib Salim atau yang sekarang ni Habib Umar lah. Habib Umar ni balik daripada kelas pukul berapa? Pukul 11. Lepas isyak tu kelas. Lepas 11 tu bukan terus tidur, ada tamu dah tunggu kat rumah dia. Jadi tamu daripada contoh Malaysia kan datang tu selepas kelas, selalunya kelas malam. Sampai pukul 1 kadang. Kan pukul 1 nanti apa semua. Kemudian pukul 3 atau pukul pukul 3 macam tu, 3:30 dah ada qiyamul lail sudah. Itu sampai subuh.
Kan sampai subuh, lepas subuh ada kelas lagi, Dars Fajar tu. Kelas subuh. Lepas kelas subuh, Habib Umar ada jemputan kadang. Sampai Zuhur. Jadi tidur dia tu. Ya antara pukul 1 dan pukul 3, 2 jam. Kadang pun tak tidur sama sekali. Oleh tidurnya mereka kadang dalam majlis. Kadang kalau malam, kalau ada daripada Afrika, India kan, muhadis apa semua datang, ya kita takkanlah tetamu kita suruh halo esok jumpa esok, kan tak mungkin kan, orang dah tahu syariat Rasulullah, tahu sunnah Nabi, confirm dilayan semuanya. Kadang satu malam tu tak tidur, lebih-lebih Ramadan. Jadi tidurnya pun kadang anak murid Habib Umar ni, bila tidur Habib Umar ni? Ya masih majlis tu kadang tidur. Ya tidur majlis bukan sejam 2 jam kan, sekejap lepas tu kena ceramah lagi. Itulah tu. Tapi benda itu tak boleh terus ikut macam tu. Ya macam tadi dah dikurang. Dan sekarang nak janji jangan melalaikan yang wajib ya. Benda ini janji jangan melalaikan yang wajib. Tidak tidur kecuali dalam keadaan mengantuk hingga tertidur. Nak ngantuk macam mana? Ya Al-Quran, ambil tasbih, kalau dah ngantuk baru tidur. Tidak berbicara kecuali jika diperlukan. Masalah cakap pun jangan banyak cakap. Dikatakan as-som tu hikmah wa qalilun fa'iluha. Diam tu ada hikmah. Diam tu adalah satu hikmah kebijaksanaan dan sedikit yang melaksanakannya. Semua nak komen, semua nak komentar, semua nak buat ni. Tak boleh diam, saya kena komen. Awak tak komen pun tak ada kesan, diam je lah. Bahkan orang ini kadang tak perlu cakap pun diam. Banyak diam tu banyak hikmah. Sebab kenapa? Diam ni kalau berbicara dia banyak silap nanti. Pastilah banyak salah, menipu lah. Kalau mengutuk lebih bahaya nanti. Paling kurang dia menyia-nyiakan masa. Paling kurang tu dia telah mensia-siakan masanya. Itu sudah. Dan itu satu kerugian. Tidak berbicara kecuali jika diperlukan. Tidak bergaul dengan makhluk kecuali dalam pergaulannya dalam mendatangkan manfaat. Ini juga penting juga ini tentang pergaulan ya. Kalau kita bergaul dengan orang yang tak baik, ditakutkan sifat kita akan mengikut ya. Sifat dia akan mengikut kepada kita. Al-mar'u ala dini khalilihi. Seseorang ni akan mengikut kebiasaan kawannya. Akan mengikut kebiasaan kawannya. Kalau kita berkawan dengan ayam, hari-hari jumpa ayam, hari-hari dengan ayam, 40 hari insya-Allah faham dia ayam cakap apa. Betul ni, ayam, oh ayam ni sakit perut ni. Oh ini nak makan, ni lapar. Dia boleh faham. Jadi ada satu insting macam tu. Ya, ada insting 40 hari. Kalau kita nak bergaul dengan orang baik, duduk 40 hari. Coba. Jadi kalau kita kedekut, duduk dengan atau selalu bersama dengan orang pemurah, insya-Allah kita jadi pemurah. Jangan dia pula jadi kedekut Itu yang bahaya. Sebab memang berkesan, teman ini berkesan, cara cakap dia, cara apa yang disampaikannya. Alhasil kalau jangan bergaul melainkan dengan orang yang boleh mendatangkan manfaat, dapat mendatangkan manfaat. Kawan ini sangat penting sebab di akhirat pun akan ditanya tentang kawan. Dan bahkan kawan memberi syafaat pada sahabatnya. Banyak insya-Allah nanti akan diterangkan masalah bergaul dengan makhluk. Barang siapa banyak makan, maka hatinya akan menjadi keras seperti yang sudah kita ketahui tadi. Dan anggota badannya akan merasa berat untuk melakukan ibadah. Itu otomatik sudah. Orang paling sering kita rasai ketika Ramadan. Ketika kita buka puasa, ada kalanya kita puasa tu malas makan. Tapi Masya Allah tarawih itu cergas sikit, ada semangat. Tapi kalau dah semangat makan masa buka puasa, nak bangun pun susah lah. Ustaz, jap lagi lah Ustaz, jangan laju-laju ni. Jap lagi lah, tunggulah jap kan. Ditunggu. Lala sekali 8 rakaat dah duduk dia. Banyak makan juga mengakibatkan banyak tidur dan banyak bicara. Banyak bicara, banyak salah.
banyak tidur, banyak buang masa. Maka datang di hari kiamat dalam keadaan fakir. Orang yang sakit kencing manis ni memang lemah kan? Cepat letih. Dia memang cepat letih. Memang sakit-sakit ni ada kesan memang. Cepat letih kencing manis. Lepas tu nak buat apa? Ya, kalau memang menyiksa diri, boleh tidur sebetulnya. Bahkan Nabi ketika ada seseorang yang solat, sedangkan dia ngantuk sangat, oleh Nabi suruh tidur dulu. Sebab kenapa? Sebab kalau kita solat atau kita baca Quran, sedangkan kita ngantuk sangat, kita nanti salah bacanya tu. Tak sedar. Pernah tak sampai keadaan macam ni? Pernah kan? Oh, gari nang tu ya. Wailau kumilau waidun. Sampai ayat kursi baca Fatihah. Ini baca Fatihah ke baca ayat kursi? Kalau macam ni ada berlaku ya? Tak ada. Apa nama? Jadi kalau dah sampai macam ni, kita tengah semangat ibadah, jangan, itu syaitan sudah. Ikut sunnah Nabi, kalau dah ngantuk, meracau kita punya bacaan, ya, meracau ya. Apa nama? Kita punya bacaan, baik letak Quran tu, ambil bantal, tidur. Tapi bukan tidur puas hati, tak, seperlunya. Khudh syai'an minan naum. Ambil sedikit masa untuk tidur. Bukan terus sampai subuh, tak, sedikit. Bangun lagi nanti. Sebab ditakutkan seperti itu. Yang ada kualiti. Ustaz, yang kalau macam tu, kalau solat macam kita terlelap, batal wudu. Batal tak wudu? Kalau terlelap tu apa nama? Tidur ya. Terlelapnya tu tidur, itu batal. Kalau setakat ngantuk saja, ada sebagian kita dalam keadaan kita ni boleh dengar, tapi kita tahu apa yang dia cakap. Itu ngantuk nama dia. Mata tu pejam. Dengar ceramah ni. Saya dengar ni ustaz ceramah, tapi tak tahu ustaz cakap apa. Ini ngantuk orang ni. Belum tidur, tak batal wudunya. Jadi kalau kita solat Allahu Akbar, masih dengar suara jam, tek, dengar. Tapi kalau dah hilang, kemudian ada mimpi, itu confirm dah tidur. Tidur. Jadi wuduk tak batal. Kalau masih ngantuk, tanda ngantuk adalah mendengar suara walaupun tak faham, itu masih ngantuk. Tapi kalau dah hilang semua dan tanda tidur adalah mimpi. Kalau tak mimpi bukanlah. Tak juga. Tak juga. Kadang kita tak mimpi juga kan. Istilahnya kalau dah mimpi itu pasti tidur, walaupun tak selalunya tidur itu akan mimpi kan. Jadi banyak makan juga mengakibatkan banyak tidur dan banyak bicara. Alhasil ni dalam Ihya sebetulnya ada banyak kelebihan ya tentang dan banyak keburukan tentang kenyang sangat. Ya. Juga lapar ada banyak kelebihan, ada 10, termasuk membersihkan hati, membuat rahmat, kemudian tadi itu tak membuang masa banyak dalam kita. Sedangkan seorang murid jika banyak tidur dan bicara, maka keinginannya sebagai murid hanya menjadi gambaran saja tanpa hakikat. Bila ada orang bercakap, saya nak dekat dengan Allah, saya nak banyak ibadah, tapi dia banyak tidur, dia banyak cakap, dia banyak makan, ini maknanya dia tengah menghayal. Tahu menghayal ya? Hoyal ya? Bukan nak kejar impiannya, tapi tengah menghayal ya. Jadi jangan mengharap darjat tinggi kalau benda-benda ni masih kita lakukan. Banyak cakap, banyak tidur, banyak makan, itu berkaitan sudah. Orang kalau lapar ni malas nak cakap. Bukan kelaparan ya. Kalau kelaparan memang tak boleh cakap lah. Kalau kebuluran, kelaparan tu tak boleh cakap. Bukan malas lagi, memang tak boleh. Tapi kalau yang lapar, orang lapar ni malas nak cakap. Tapi kalau dah kenyang, wah semua tajuk keluar. Ikan pari, semua tajuk tu, wah semua keluar. Sebab semangat dia. Kemudian nak tunjukkan kekuatan, selalunya angkuh. Kalau orang selalu kenyang tu angkuh dalam kitab Ihya. Kalau salam orang tengah kenyang ni, dianggap dirinya dah besar lah, sadu. Salam dengan orang macam ni. Dikuatkan. Oh tengah kenyang orang ni. Kalau lapar dia biasa je. Lebih tawaduk.
Nabi Yusuf kan memilih lah lapar, termasuk baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi memang ini satu jalan yang perlu kita lalui lah. Kurangi tidur perlahan, bukan terus berjam-jam gitu tolak terus tidur kita, tak, perlahan. 5 menit, 1 jam dalam 1 tahun itu pun dah okey lah. Atau kita mampu lebih dari itu, alhamdulillah. Ini tak ada limit batas tertentu kan. Ikut kemampuan kita. Tapi jangan membuat kita sakit kurang tidur tu. Macam juga kurangi makan dan kurangi cakap. Sebetulnya kita lebih segan kepada orang yang jarang cakap sebetulnya. Ya, kalau orang banyak cakap ni pang, dah tak heran dengan cakap dia. Tapi kalau orang yang diam tu kita lebih ni. Baik, disebutkan dalam sebuah hadis, tidaklah anak keturunan Adam, yakni manusia, tidaklah anak keturunan Adam atau manusia itu memenuhi tempat yang lebih buruk daripada perutnya. Jadi bekas yang paling bahaya atau dikira buruk bila dipenuhi adalah perut. Perut ini. Memang ada penyakit banyaklah seperti tadi lah. Ada buang masa, banyak kos biaya yang banyak kan tuntutan hidup dia. Kemudian penyakit, banyak penyakit kan, punca penyakit berapa peratus? 90% dari perut kan. Daripada perut 90%. Alhasil tempat atau bekas yang paling buruk dipenuhi adalah perut. Yang paling baik tabung ni Ribat Al-Mustafa kalau dipenuhi. Tabung masjid, tabung surau itu elok kalau dipenuhi. Tapi dipenuhi sesuai dengan inilah. Jangan dipenuhi. Baik. Istilahnya tidak ada keturunan Adam manusia itu memenuhi tempat yang lebih buruk daripada perutnya. Cukuplah bagi anak keturunan Adam, bagi manusia beberapa suapan untuk menegakkan tulang punggungnya. Nabi tegaskan ni. Sebetulnya beberapa suapan saja. Beberapa suapan saja cukup untuk kita tegakkan, maksudnya kita tak sampai sakit. Jika memungkinkan, maka jika memungkinkanlah, maksudnya kalau memang nak juga lebih, 1/3 untuk makannya, 1/3 untuk minumnya, dan 1/3 untuk nafasnya. Ini maksimum ukuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah boleh lebih daripada ini? Ya mungkin keadaan seperti tadi yang kita dapat hidangan, datang rumah orang seperti raya, kita takkan dah. Raya kan susah nak tolak kan. Datang rumah balik kampung, rumah jiran, lepas tu kalau tak makan dia terasa hati, makan je lah. Padahal kita kenyang sangat sudah. Niati untuk membahagiakan hati tuan rumah tadi. Itu ada pahalanya lah paling kurang. Paling kurang. Dan masa kita bukan dibuang, bukan terbuang masa kita makan tu, sebab kita dalam masa untuk membahagiakan dalam konteks ibadah istilahnya. Dalam konteks ibadah. Tapi yang masalah bila kita makan di rumah kita, banyak makan. Kau itu punya orang Ustaz. Jadi ini adalah tugas-tugas kita kan, mengurangi makan, mengurangi tidur sedikit-sedikit. Makan pun samalah, tak boleh kita kurang terus setengah pinggan, tak boleh sakit gitu. Ya, kurangi juga. Tapi rasa kalau tidur kita boleh set jam. Kalau makan rasa tak boleh set. Tak boleh set. Oleh sebab Allah SWT memberikan hikmahnya kepada sebagian manusia supaya manusia ni tak banyak makan. Ada sakit kencing manis, darah tinggi kan. Jadi bab-bab gula dia tolak, adalah menolaknya, kalau tak dia bantai semuanya ni. Jadi kambing apa semua. Ada juga yang ya kan, itu hikmah daripada Allah. Kenapa? Istilahnya supaya kita dapat murid ini. Dapat perakuan murid kan. Ada yang kunyah pun tak boleh cerna sangat, jadi makan pun tak sedap kan, gigi dah habis. Nah, itu termasuk hikmah daripada Allah sebetulnya, supaya kita menguranglah. Bukan paksaan daripada Allah, yang itu mengurangi makan kita, ada tidur kita. Tidur pun kita sebetulnya tak lena lah. Kalau dah tua tu kita sensitif, telinga ni suka dengar. Tapi kalau orang yang sedar, kenapa bangun lagi? Bukan bangun sebab bising, seperti ada orang seorang ayah baru dapat baby. Sebelum dapat baby ayah tak solat tahajud.
dapat baby bangun malam-malam, itu hikmah dia. Kalau dijadikan hikmah, kalau tak disumbat mulut baby itu, ya ini maknanya tak ambil hikmahnya lah, tak belajar lah. Maknanya apa? Orang tua pun dibuat sensitif oleh Allah supaya senang bangun malam tu. Awak nak ini nak balik akhirat ni cepatlah. Dengar suara burung kan, cucu, cucu asalnya bising, cucu anak kadang kan. Jadi itu hikmahnya. Hikmahnya apa? Kita bangun, astagfirullahaladzim. Jangan pikir, siapa bising, siapa? Itu cerita lain lah, itu emosi kita. Tapi hikmahnya adalah kita suruh mengingat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi makan kita ada caranya. Kemudian kalau bicara apa hikmah Allah yang dikurangkan, kita tak tahu milenial sudah. Istilahnya tajuk nak bahas tu kurang sebetulnya. Kalau budak-budak sekarang kan banyak pembahasan. Oh ini buat macam ni, banyak apps macam ni, buat macam ni kan tajuk dia. Kalau kita kurang nak cakap apa dengan dia, kurang cakap ada. Jadi Allah kadang bagi ni supaya kurang makan, supaya kurang tidur dan supaya kurang cakap. Semuanya memang itu adalah tugas seorang murid. Masya-Allah kan? Allah Subhanahu Wa Taala telah mentadbir untuk kita semua dalam cara yang sangat baik untuk seorang manusia, insya-Allah. Kita syukuri, insya-Allah. Alhamdulillah. Baik. Kita bangun pukul 3 pagi tu Ustaz. Nak menghalangkan kita tidur balik macam mana Ustaz? Nak menghalangkan kita tidur balik. Kena ada paksaan sikit, paling kurang basuh muka. Atau kita paling usap muka kita macam ni. Tapi tidurnya tidur yang kualiti tadi ya. Kadang kita ngantuk baru tidur sangat, tu ngantuk sangat kita memang tak ini. Tapi kalau kita dah lama ni ngantuk lagi, itu kena paksa lah. Kita dah tidur lama tapi nak tidur balik, itu tak boleh lah. Tak boleh dilayan lah. Kita kena bangun. Maksudnya kena usap muka, paling kurang usap muka. Sunnah bangun tidur tu muka tu diusap. Diusap sambil baca doa. Doa apa? Doa bangun tidur kan. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Kemudian baca ayat kursi kan, baca doa-doa bangun tidur. Bab yang makan ni saya rasa terutama yang ada yang kahwin lah, yang ada pasangan ni lah, suami-suami lah tak makan apa, nak makan tu makan ni kan. Lepas tu apa nama tu, yang isteri kena masak banyak tu kan, masa kan kita banyak kita habis pada kat dapur tu, macam mana tu Ustaz? Itu kira ibadah. Sebab itu permintaan suami ya. Tapi suami bukan tapi suami janganlah selalu makan je habis mi buat ketiau. Dia ingat kedai ke apa rumah dia. Lepas tu nak kopi selalu disibukkan, ya tak adalah macam tu. Kalau memang baru balik kerja atau tak belum makan lagi, itu kira ibadah. Yang lapar, jangan biarkan kita lapar sangat. Tapi kes-kes yang mogok lapar macam mana? Mogok lapar, mogok tak nak makan tu. Di Palestin ke dia apa yang terpenjara dia tak okey, tak mau makan. Kalau orang tak nak makan padahal ada makanan bukan tak ada makanan dan dia tahu dia akan sakit, haram hukumnya. Kan? Jadi kita kalau memang lapar sangat, ada makanan kita tak nak makan, itu sama dengan bunuh diri. Dosa juga. Melainkan dia nak makan, lapar sangat, tak ada makanan, dia nak buat macam mana. Itulah kita nak minta kekuatan masa tersebut. Waj'al akhir kalamina indantihai ajalina. Jadikan akhir kalam kami ketika berakhirnya ajal kami, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kekuatan semua daripada Allah. Dan iyalah memang, tapi untuk orang yang habit atau kebiasaan dia zikir, insya-Allah ada. Atau selalu minta kepada Allah SWT, insya-Allah Allah bagi kekuatan. Itu yang kita perlu, ini perjalanan murid-murid ni. Jadi kita nak biasakan pada diri kita selalu berjalanlah kepada Allah SWT nanti. Sampai tak sampai itu cerita lain ya. Kan ada ulama-ulama ni nak sampai kepada Allah, jangan kita putus asa pula. Nak sampai kepada Allah, mereka dah macam-macam dah mereka nikmati. Kalau kita baca karomah kan banyak kan. Ulama-ulama ni kan banyak karomah dia.
Yang ini kehebatan dia. Sampai yang mensolati jenazahnya pun sampai tak tersentuh api neraka kan, banyak jenisnya. Dan kita on the way nak berjalan sana. Sampai tak sampai itu cerita lain. Sebab kenapa? Man sara ala darbi wasol. Dikatakan dalam kalam salaf ini, siapa yang berjalan ke thariqah salaf, ke orang-orang baik, akan sampai juga. Kalau dia tak sampai, dia akan ditarik. Akan dimudahkan nantinya di hujungnya. Jadi untuk sekarang jangan, alah itu nabi, susah lah. Kan macam tu kan selalu tabiat kita, itu nabi, memanglah nabi. Ya, tapi kita jangan terus naik ke sana, jalan sedikit-sedikit tu. Yang penting jalan saja. Yang penting jalan. Istilahnya kan naik tangga sampai sana kita dah tak larat nak jalan. Nanti ada yang menariknya. Janji kita ikut jalan mereka. Ikut thariqah mereka. Saya rasa yang tempat yang kita nak bikin ni kita malas satu. Lepas tu kita suka menangguh. Suka apa? Menangguh. Oh, menangguh. Jadi kita baca Quran lah. Kira-kira. Itu kita malas. Kalangan yang besar. Iya. Ia menangguhkan perkara. Tapi memang banyaklah sebetulnya yang buat malas kan. Maksudnya sakit kita tak boleh cakap memang. Memang susah kalau dah sakit. Kalau dah sakit kita memang. Ustaz, tadi Ustaz kata akhir kalam kalau kita mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Ustaz kata masuk syurga. Ada kata syurga tu tak ada hisap apa-apa, straight masuk syurga? Nak masuk surga tanpa hisab ni. Itu saya tanya. Itu iyalah. Tak ada masalah, itu ketentuan Allah nantinya. Ketentuan Allah. Pasport kalau kita dapat mengucap, sebab bukan semua orang boleh dapat mengucap kan. Allah menjadikan Allah kan. Tak payah asyhadu an la Allah pun. Adakah itu tiket mengatakan terus masuk ke syurga? Tak ada hisap apa-apa. Tanpa hisab. Apa dosa kita lepas tu memang dah dipadamkan. Itu wallahu alam, itu dalam ketentuan Allah. Masuk surga tanpa hisab ni ketentuan Allah. Dan satu lagi, bila kita mati, kan restu mak bapak. Bila mak kita redha lah. Bila mak tu mengatakan aku redha pada engkau, adakah itu anak yang syurga dan masuk syurga Ustaz? Syurga. Macam mana anak dia kenapa? Anak dia mati, meninggal. Mak dia ridha. Datang ke tengok kan, terkejut lah kan tengok anak meninggal kan. Sampai dia kata ucap, depan orang dia kata, aku redha kau anak yang baik, aku redha dengan kau. Mana itu macamnya? Ya, insya-Allah masuk surga dia. Allah ridha juga pada anak. Sebab doa mak tadi kan, Allah kan sayang pada mak lagi kan. Lepas tu, ya, insya-Allah Allah dapat ridha. Kemudian dia buat salah Ustaz kat orang kawan-kawan dia. Kan dia ada buat salah kat orang. Macam mana dia nak masuk surga sedangkan dia buat salah? Atau dia ada hutang, kan hutang tak boleh kan? Allah SWT ini maha kuasa. Jadi orang yang ada hutang tu akan, ya sangat mudahlah untuk Allah menggerakkan hatinya untuk maafkan yang mati tadi. Maksudnya apa? Maksudnya kalau ada macam tu, Ustaz, masuk surga juga anak yang direjek orang tua padahal dia banyak hutang, banyak salah kan. Macam mana Allah SWT akan menggerakkan hati yang memiliki hutang tu untuk mengikhlaskan, atau akan ada orang yang membiarkan hutang untuknya. Yang buat salah kepadanya Allah akan buka, yalah kasihanlah dia, ya Allah aku maafkanlah, tak apalah dia. Kalau dah maafkan macam ni, settle lah masalah dia. Ya istilahnya untuk Allah SWT ni nak bereskan perkara ni senang ni. Bermakna Allah juga lah membukakan hati macam katakan saya mati, saya ada hutang, saya mak redha. Ustaz bagikan lembut hati dia kata, wah apa je lah, tutup dah hutang tak payah. Maknanya Tuhan juga yang, ya semua Allah kan, semua Allah SWT. Ya. Ya nanti kalau hutangnya sedikit mungkin diikhlaskan, tapi kalau banyak ya datang rumah. Ya Allah semuanya insya-Allah. Jadi orang yang bertakwa kepada Allah sama dengan, ada seorang ulama ke? Ini lama juga ni. Baik, ada seorang ulama ni terakhir, Abu Bakar Al-Adni, Al-Idris Al-Akbar, bukan Abu Bakar Adni yang baru ni, yang beratus tahun sebelumnya. Anak daripada Habib Abdullah bin Bakar Al-Idrus. Jadi dia ada di Aden. Di Aden ni dulu, di kota Aden, Abu Bakar Adni Al-Masyhur, ini Al-Masyhur, itu Al-Idrus yang saya ceritakan ni Al-Idrus. Jadi di Aden dulu tu tempat para aulia, lebih kurang tarim. Ya. Jadi Abu Bakar Adni ni dia orang tarim.
nak pindah ke Aden. Nak masuk ke Aden, nak mengajar ke Aden, itu dilarang oleh penduduk Aden. Sebab kenapa? Kita dah alim semua. Awak kalau nak masuk sini, kena tunjukkan satu karomah, kelebihan awak masuk sini. Akhirnya Abu Bakar Adni ini angkat tangannya berkata, ya Allah subil laban minas sama. Ya Allah tuangkan susu daripada langit. Hujan susu. Di Aden tu terus hujan susu seketika. Hujan bukan hujan air, hujan susu. Ditadah susunya tak busuk tak apa semua. Jadi ada aulianya. Ini aulia macam ni. Aulia Abu Bakar Adni ini dia ada hutang, banyak hutang dia. Beratus ribu dinar. Meninggal dan meninggalkan hutang. Kemudian apa? Kemudian lala sekali ada orang datang daripada kalau tak silap Dubai atau daripada Kuwait macam tu, luar Yaman lah, datang kat sana mengatakan pada ahli warisnya bahawasanya saya malam tadi mimpi Rasulullah supaya saya bukan pelunasan tapi mengurusi tentang jenazah Abu Bakar Adni ini. Wah, dipikir-pikir mengurusi apa? Dipikir balik, bukan mengurusi, ini ada urusan yang tak selesai, bukan urusan jenazah akhirnya. Tapi kalimat itu urusan jenazah. Dipikir balik, ini bukan urusan jenazah. Orang yang mimpi itu faham, bukan urusan jenazah maksud Nabi, tapi apa? Ada hutang tak dia. Akhirnya ditanya, hutang dia banyak, okey saya yang bayar semuanya. Dinar emas ya. Jadi Allah, istilahnya orang bertakwa macam tu. Tapi Abu Bakar Adni hutang beratus ribu tu bukan untuk bergaya, dia untuk sedekah. Jadi orang-orang miskin tu dalam nafkah dia, dalam tanggungan dia. Orang-orang yang kekurangan diberi nafkah bulanan apa semua, diberi keperluannya. Jadi Allah bantu. Memberi sedekah. Tapi itu bukan paksaan sebetulnya. Kalau kita tak mampu kan kita tak dipaksa hutang untuk memberi. Tapi kalau kita mau menanggung perkara tersebut, ya insya-Allah kerana ikhlas ya, bukan untuk kempen pengundi. Hutang untuk mengundi ni bahaya nanti. Itu wallahu a'lam bishawab itu. Makamnya tinggi tu tak ya? Istilahnya Allah SWT akan menolonglah hambanya siapa-siapa. Seperti anak yang dirujak oleh ibunya tadi. Ada hutang ke, ada bersalah ke orang ke, Allah akan buat orang tadi memaafkan atau menghalalkan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina, mahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa khillat ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa agirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tafshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi linasi shifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'alas sahbil masabihil gurar. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتح. الحمد لله رب العالمين Baik, terima kasih semuanya. Jazakumullah khairan katsira. Ada salah silap, kekurangan, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.